Sebuah kilang memproses barangan pelupusan bahan kimia dan kitar semula terbakar dalam kejadian awal pagi tadi. Kilang yang terletak di Bukit Minyak, Bukit Mertajam itu musnah 60%. Turut musnah dua buah lori yang berada di kawasan tersebut. Komando Operasi Balai Bomba dan Penyelamat BBP Bandar Perda, Penolong Kanan Penguasa Bomba Muhammad Fauzi Suin Elias Shoaib berkata, pihaknya terima panggilan kecemasan pada pukul 2.55 pagi. 25 anggota dan pegawai dari BBP Bandar Perda, BBP Perai, BBP Sungai Bakap dan BBP Kepala Batas dikejarkan ke lokasi kejadian. Teknik pemadaman dilakukan secara ofensif dan defensif dengan penggunaan foam di beberapa kawasan. Insiden tidak melibatkan mangsa.